Assalamualaikum semua. Selamat datang ke channel YouTube Wan. So jangan lupa subscribe channel YouTube ni. Pasal apa subscribe? Pasal boleh tengok macam-macam ada.
kuat. Lepas tu hujan lebat, kilat, buruk. Dia punya petani ni, kalau kita boleh tengok angin dia. So lagi kuat angin naik. Hujan dah lagi semakin lebat. Memang cukup lebat sampai masuk dalam pos kereta mah. Pos kereta penuh. Penuh. Jalan dah penuh. Padang dah penuh. Ini hujan sekejap je. Betul semua pun habis basah.
dah berhenti tapi hujan semakin lebat. Wah, harap jangan banjir. So, rumah Wan ni memang payah nak banjir. Pasal sedikit. Jadi apa yang di bawah tu